Seterusnya, calon Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Parlimen Bandar Kuching P195 Tan Kai berazam untuk membawa perubahan di bandar tersebut. Keazaman itu diterjemahkan beliau melalui kempen dari pintu ke pintu yang diamalkannya. Baginya, Kuching tiada perubahan sejak 10 tahun lalu sekaligus. Tan Kai berharap penduduk di kawasan terlibat membuka mata beri peluang kepadanya. I think the only thing I can do is I want to work harder. So I want to visit all the shop houses and all the rumah, all the resident houses. I want to show my sincerity to all the voters in Bandar Raya Kuching that, and I also want to convey the message to them that Kuching must change. It's been fallen to the hand of opposition for 10 years and nothing has been done. From opposition, nothing has changed, no development at all. Calon muka baru SUPP ini antara lain optimis sebagai anak jati Kuching, beliau mampu membawa perubahan. Dalam proses demokrasi kali ini, Tan Kai mencabar penyandang Chong Chiang Jen dari DAP. Pada pilihan raya lalu, Chiang Jen menang majoriti 9,952 undi mengalahkan calon SUPP Sin Yau Yen.